Konflik Kashmir yang berlanjutan selama 69 tahun kembali tegang apabila penduduk Islam di negara itu dinafikan hak dan diperlakukan dengan kejam. Sehingga UNHCR menuntut untuk masuk ke kawasan Bergola bagi melihat sendiri keadaan di sana. Ia bagaimanapun ditolak oleh India. Apakah sebenarnya yang berlaku di sana ketika ini amat samar? Malah tiada laporan rasmi yang dapat diikuti selain dari media sosial. Kejadian sebenar seolah-olah sengaja disembunyikan seperti mana nasib yang berlaku kepada penduduk Islam di Myanmar tiada pembelaan. India dituntut memberikan penjelasan dan sebagai negara Islam, bagaimanakah Malaysia boleh berperanan? Laporan wartawan Syarif Sarapudin. Terbaru, 11 Julai lalu, 30 maut dalam bantahan di Kashmir yang menyaksikan pertempuran antara tentera kerajaan dan penunjuk perasaan. Berpunca dari pembunuhan seorang pejuang Kashmir, Burhan Muzaffar Wani pada 8 Julai yang mencetuskan kemarahan penduduk Islam di wilayah Bergola itu sehingga berlakunya tunjuk perasaan besar-besaran yang akhirnya membawa kepada peristiwa berdarah. Keadaan yang tidak terkawal menyebabkan tentera India menggunakan peluru pellet bagi mengawal keadaan sehingga ramai kanak-kanak menjadi mangsa, malah ada yang menjadi buta. Berikutan itu, Kashmir terus tegang. Wilayah Kashmir terpisah kepada tiga negara. Pakistan menguasai bahagian barat laut sementara India di bahagian tengah dan selatan serta China menguasai bahagian timur laut yang dikenali sebagai Aksai Chin. Kebelut bermula ketika proses kemerdekaan membabitkan India dan Pakistan pada 1947 yang meninggalkan kesan mendalam terhadap hubungan antara kedua-dua buah negara berjiran itu. Tragedi Black Day atau Hari Hitam pada 27 Oktober tahun tersebut menjadi titik tolak kepada konflik Kashmir sehingga ke hari ini apabila tentera India menduduki Kashmir yang pada ketika itu masih belum memutuskan untuk menjadi sebahagian dari India atau Pakistan. Sejak itu, India dan Pakistan saling berkonfrontasi untuk merebut kawasan di wilayah Kashmir sehingga menyebabkan tiga peperangan tercetus. Jadi sebab itu dikatakan isu Kashmir ini walaupun tidak dihebahkan tapi ianya begitu kritikal. Kerana India dan Pakistan disebabkan oleh Kashmir dah tiga kali berperang dan kedua-duanya mempunyai kuasa nuklear. Jadi itu dikatakan isu ini walaupun tidak dihebahkan tetapi amat kritikal sekali, terutama sekali dan di rantau Asia ini. Kenapa India Pakistan berebut dan China kadang-kadang berminat dengan Kashmir adalah kerana kedudukan yang strategik. Kerana mengawal Kashmir dapat mengawal dikatakan kawasan di sebelah atas yang berhampiran dengan Himalaya itu. Konflik Kashmir juga dikatakan penyebab kedua-dua negara terbabit muncul menjadi negara kuasa nuklear. India menjadi negara kuasa nuklear pada 10 Mei 1998 manakala Pakistan pada 28 Mei 1998 sempena sambutan hari kemerdekaan negara tersebut. Kedua-dua negara enggan beralah dengan kehendak majoriti penduduk Kashmir yang mahukan kemerdekaan dan membentuk kerajaan sendiri tanpa campur tangan pihak luar. Ekoran kedegilan kedua-dua negara tersebut maka wujud kumpulan pemberontak Islam dan gerila Mujahidin Kashmir yang mahu menuntut kemerdekaan. Sepatutnya keputusan secara neutral dibuat itu Kashmir ditadbir oleh kerajaan sendiri. Dan sebab itu India tidak akan membenarkannya. Seboleh-bolehnya India mahu Kashmir itu masuk ke dalam India. Walaupun penduduk Kashmir majoritinya beragama Islam. Jadi itu dikatakan timbul dikatakan beberapa kumpulan militan di Kashmir yang dikatakan dibantu oleh Pakistan. Tapi nak dikatakan nasib baik ataupun tidak, kumpulan militan itu masih belum lagi diresapi oleh kumpulan militan antarabangsa sebenarnya. Kalau saya katakan antarabangsa itu seperti kumpulan Daesh umpamanya ataupun Al-Qaeda. Walaupun PBB telah mengeluarkan tiga resolusi pada 1948, 1949 serta 1957 berhubung isu Kashmir. Namun, semuanya terhad di atas kertas mata-mata tanpa ada sebarang usaha pelaksanaan yang berkesan. Timbul kini persoalan, adakah kewibawaan Malaysia menjadi perantara terbaik bagi konflik di Filipina dan Thailand perlu diterjemah di Kashmir? Jadi bagi saya, Malaysia mempunyai dikatakan kewibawaan untuk menjadi perantara. Sebab itu dikatakan walaupun setakat hari ini peranan Malaysia dikatakan mungkin tak ada langsung dalam isu Kashmir, tapi mungkin Wisma Putra boleh melakukan sesuatu dalam hal ini. Kerana saya pasti India menghormati Kuala Lumpur.
begitu juga Islamabad. Islamabad akan menghormati Kuala Lumpur sebagai perantara kerana kita dah ada sejarahnya. Kita boleh menjadi perantara yang berkecuali, tidak berat sebelah. Jadi kalau soalan itu diajukan kepada saya, memang sepatutnya Kuala Lumpur mengambil dikatakan peranan yang lebih besar dalam menjadi perantara sebenarnya. Semoga konflik yang dijangka tidak berpenghujung ini menemui titik noktah demi kemakmuran berterusan Kashmir. Laporan Syarif Rafudin untuk TV1.